Perak meneruskan momentum kemenangan apabila menewaskan pasukan di tangga tercorot Kelantan FA di Stadium Perak malam tadi. Kemenangan membolehkan The Boss Kaurus kekal di tangga kedua Liga Super dengan kutipan 31 mata. Kedua-dua pasukan saling mengasak ke kubu lawan sebaik pengadil meniup whistle perlawanan. Bagaimanapun, semua asakan gagal menjemakan sebarang jaringan sehingga tamat separuh masa pertama. Masuk babak kedua, kedua-dua pasukan mengadakan asakan bagi memecah kebuntuan. Hasilnya pada minit ke-68, Leandro Dos Santos berjaya menghasilkan jaringan pertama pasukan Perak menerusi sepakan penalti. Perak memperoleh sepakan itu selepas Gilmar Jose da Silva dijatuhkan di dalam kawasan penalti. Tersentak jaringan itu, Derek Warriors bangkit mengatur serangan ke gawang tuan rumah bagi menyamakan kedudukan. Namun, benteng Perak terus kental bertahan sehingga tamat perlawanan dengan keputusan Perak 1, Kelantan 0.